Tokoh perniagaan Tan Sri Syed Mokhtar Al-Buhari dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan siang tadi berharap tiada mana-mana pihak yang mengaitkan dirinya dengan parti politik atau pertubuhan. Menurutnya, sebagai ahli perniagaan yang berkecimpung lebih 40 tahun dalam dunia perniagaan di Malaysia, beliau berharap tidak ada mana-mana pihak mengaitkan dirinya dengan mana-mana parti politik atau sebarang pertubuhan yang membawa maksud sama.